Hardpoint is ours. Hardpoint identified. Nice, kena. Tapi aku, tapi aku. Mana dia? Tak tu. Mana dia? Kena. Mana we? Okay. Problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The 30 is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. A phone and affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I dub them. I don't do discussions on bragging about. Call of Duty Mobile dah pun add senjata baru dekat kategori pistol, iaitu crossbow. Yup, aku ambil masa 2 hari untuk grind senjata tersebut dan tiada penyesalan. So, look at this. Shield turret is ready. Sentry gun ready for deployment. We've taken the lead. Exit sight. Boom, headshot. What the f*** are you doing there? Target down. Yeah. Enemy down. I get it. More, I need more. Hard point is ours. Sometimes this crossbow kinda sucks. Okay, tak baik. So, kalau nak aim dekat crossbow memang susah. Kalau kita ada scope lah. Sebab crossbow masa memerlukan scope. So, untuk video kali ni, aku nak ajak member-member aku buy one dengan aku. Dengan syarat crossbow sahaja. Oh yeah, aku terlupa nak bagi salam pula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, I'm Nizan. Where are you? Allah, what man? Simulator is the best. Nah, camping kat atas tu. Eh, sini, sini mana? Mana kat mana? Kita kat atas tu je lah, kan? Teruk. No. Di mana? Alamak. Antak leh. Allah, hai. Okay. Ah, kena. Wow, kena. Aduh. Aduh, baik. Pecah ni dah sampai kan. Depan. Nothing good, nice. Okay. More. Oh, aku tak dapat. Crosshair betul-betul kena kat dia. Kenapa dia cuma dia melompat je dah. Aku dapat. Dah. Oh, nak pasang sangat kan. Okay, so let me check my crossbow. Oh, okay, kena. Aku suka yang tu. So clean. Oh, gitu. No, aku sikit lagi. Laser aku hampir mana. Oh, fuck. Dia kejar aku.
Tolong aku. Mana dia wey? Mana cik? Oh. Aku cik tak berdana. Tiga berapa? Oh. Aku menang.